Bidang kewartawanan pasti memberikan banyak liku-liku pengalaman kepada mereka yang bekerja dalam bidang itu. Bagi tokoh wartawan veteran dan korporat Tan Sri John Jaafar, beliau mengabdikan pengalaman selama 50 tahun dalam bidang tersebut menerusi autobiografi Jejak Seni Johan Jaafar. Penasihat Sosiobudaya Kerajaan Tan Sri Dr. Rais Yatim melancarkan buku Jejak Seni Johan Jaafar itu di Ibu Negara. Buku tersebut turut mencatatkan pembabitan beliau dalam bidang seni, aktivis bangsawan sehingga ke dunia korporat. Menurut Tan Sri Johan Jaafar, buku tersebut merupakan rekod atau catatan pribadinya bersama rakan-rakan dalam bidang seni dan budaya. Saya percaya bahawa sukar untuk mengembalikan kehilangan bangsawan atau menghidupkan semula bangsawan atau sandiwara. Sandiwara ini ada merupakan transitional theater selepas bangsawan, sebelum theater moden. Tetapi semua itu adalah suatu pengalaman yang luar biasa dan saya percaya walaupun sukar, tetapi meminjam kata Tan Sri Rais, kita ada keperluan untuk menghidupkan semula genre yang telah mati itu. Bukan untuk tujuan apa, tetapi untuk mengingatkan kita bahawa pada satu waktu dahulu dunia seni dan kebudayaan itu dicorakkan oleh semua ini. Beliau ditemui di Ibu Negara. Buku setebal 340 muka surat dan mengandungi 76 bab itu diterbit Dewan Bahasa dan Pustaka dengan kerjasama Balang Rimbun Sendirian Berhad. Diterbit dalam dua bentuk iaitu versi kulit lembut berharga RM45 manakala versi kulit keras berharga RM55. Ia boleh didapati di semua kedai buku di seluruh negara bermula hari ini. Hadir sama Timbalan Ketua Pengarah DBP, Dato' Abang Salehuddin Abang Syokran dan para sastrawan negara, Dato' Dr. Anwar Ridwan dan Dato' A. Samad Said.